Bekas Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak perlu berhenti mengelirukan rakyat mengenai isu jumlah sebenar hutang negara lebih RM1 trilion. Tegas Menteri Kewangan Lim Guan Eng, Dato' Sri Najib perlu melihat kepada fakta sebenar dan tidak berpandukan hanya kepada laporan Badan Penarafan Antarabangsa. Itu selain dari jadi peminjam secara langsung, kerajaan Malaysia juga menjadi penjamin. Dan kerana macam kes YNDB, YNDB sudah bankrupt, tak mampu bayar. Malaysia kena bayar bagi pihak YNDB. So itu punya hutang sudah jadi sebenarnya dan kena ditanggung oleh kerajaan Malaysia. Jelas beliau lagi, Kementerian Kewangan tidak menafikan laporan Badan Penarafan Moody's mengenai hutang langsung kerajaan berjumlah RM687 bilion. Guan Eng memberi jaminan pengiraan jumlah hutang itu dilakukan secara telus kerana jumlah keseluruhan itu merangkumi hutang dan liability yang terpaksa ditanggung kerajaan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyempurnakan pemberian sumbangan pada Majlis Bantuan Raya di Seri Kembangan.